Hi you all. Hari ni sis nak bagi tahu, actually sis dah repeat foundation Dr. Sophie ni dah kali ketiga tau. Dia like, macam bila dia pakai dia like very smooth on your face. Then bila pakai tak nampak macam like full coverage. And kalau you nak apa you nak guna benda ni like macam very buat kamu kena nampak cerah, glowing. Okay. So nak jadikan cerita, hari ni sis saja je lah nak singgah-singgah kan. Drop by beli balik ni nak kali ketiga dah tau repeat. So sis beli apa tadi? Sis beli foundation. Lepas tu lip matte dia sangat-sangat best. You pakai, it's like macam you tak pakai lipstick. Very light on your lips. Kali-kali dia memang sangat nude and sexy. Walaupun sis pakai tudung kan. Okay, satu lagi sis beli loose powder. Dia macam translucent powder. Buat muka sis macam berkilat-kilat. Glowing tak perlu nak glitter-glitter bagai. Pakai je benda ni dah boleh cover you punya celah-celah tu. Tapi ni yang paling best, yang sis paling suka dekat Dr. Sophie ni, dia punya cushion blusher. You just tap-tap-tap macam tu je. Muka you sangat menguruskan lah orang lain tau. Okay. Nah, tiba-tiba pula hari ni rasa sangat bertuah. Hari Jumaat, rezeki syukur, alhamdulillah. Datang dia beli empat ni, tiba-tiba dapat pula bag ni. Ya Allah, so cute. You know, dah beli dah pergi dinner. Thank you Dr. Sophie bagi I free gift ni. I cuma beli empat item ni je. Minimum 200 je you boleh dapatkan handbag ni. Sangat cute. Okay, tapi dia cakap tak banyak lah. So, kalau you all nak cepat-cepat tau, nanti dah habis. So, beli minimum 200 dapat bag. Dia ada lagi another satu colour black, but as always I suka merah, glass and sexy. So jangan lupa shopping kat Dr. Sophie.